advice ataupun pesanan lagi sekali. Okay, kalau awak rasa terlalu banyak sangat soalan ataupun exercise yang awak perlu buat sebelum exam ni, sebab awak bukan sahaja nak study matematik, ada kimia, bio, fizik dan satu subjek tu bukannya dua tiga topik, ada banyak topik. Macam maths ni awak perlu fokuskan kepada 10 atau 4, 6, 6 topik yang saya sebutkan tadilah, yang macam kita tengok dalam course outline yang saya bagi dalam channel ni. Sebenarnya saya dah bagi dah awal-awal sem hari tu ni, saya bagi balik nak tunjukkan ke awak topik mana yang awak perlu fokuskan. Kalau awak tanya kat saya topik mana yang dia akan banyak tanya, dia akan banyak tanya topik 9 dengan 10 lah, sebab topik 9 dengan 10 akan ada dalam section A dan juga akan ada dalam section B. Topik 3, 4, 5 dia dah tanya dalam UPS, so dia masuk dalam section B. Dan topik 8 dia dah tanya dalam assignment, so dia tanya dalam section A. Dan topik 9 dengan 10 dia tak ada tanya lagi dalam mana-mana UPS dengan assignment, so that's why topik 9 dengan 10 akan banyak ambil markah dalam awak punya final examination ni. Okay, itu satu berkenaan topik. Hopefully dia ikutlah apa yang course outline ni bagi dekat kita. Okay, that's one thing. And another thing is, kalau awak rasa awak terlalu banyak sangat benda nak study tapi tak cukup masa, saya kata fokuskan kepada 3 set revision yang saya bagi ni. Dan tolong jangan buat sekali. Sekali awak buat, awak tengok solution. Kali kedua awak buat, tolong jangan tengok solution. Tolong jangan bincang dengan kawan, try buat sendiri, fahamkan setiap satu soalan. Jangan fahamkan solution, saya kata fahamkan soalan. Baca soalan, tahu macam mana nak start buat, and boleh buat sampai dapat jawapan akhir, meaning that awak dah sampai level yang awak dah faham sebenarnya soalan tersebut. Tapi kalau awak masih tengok soalan, tak tahu nak start buat macam mana, maksudnya awak belum lagi faham. Sebab nanti exam, awak dah tengok soalan dan awak start macam mana nak buat. Itu masalah bila exam nanti. Kenapa awak start nak buat walaupun soalan tu dah banyak kali awak buat? Sebab selama ni bila awak tengok soalan, awak terus tengok solution dan awak terus fahamkan solution. Awak tak kisah pun soalan tu sebenarnya tanya apa sangat. So tak nak macam tu lah, itu yang membuatkan kita stuck dalam exam. Sebab kita tak tahu nak start daripada mana. So fokuskan kepada soalan, fahamkan soalan tu tanya apa, and then awak boleh tahu macam mana nak start soalan tu. Itu maksudnya awak dah faham dan dah ada confidence untuk jawab soalan matematik. So maksudnya setiap satu set tu bukannya awak buat sekali, tapi awak kena buat berulang-ulang kali sampai awak betul-betul ada confidence untuk jawab tu. So saya kata fokuskan kepada 3 revision set tu dan soalan make bus question tu. Saya tengok ramai yang dah tak buat start dengan topik 9 ni. Saya tak minta banyak pun, sehari satu soalan je kan. So topik 9 ni hari ni dah soalan yang ketiga. So dua soalan sebelum ni adalah soalan discrete, which is mudah. Saya nak awak cover balik, buat dan hantar dalam discussion telegram yang saya bagi tu. Okay, supaya lepas ni kita boleh fokus buat revision sampai minggu depan. Satu hari satu soalan je, tolong buatlah make bus question tu sekejap. Saya nak ambil yang saya print tadi. Okay, kita akan start dengan soalan 1 set 3 ni. Boleh baca dulu soalan. Okay, jom kita start dengan soalan yang pertama. Boleh dengar kan suara saya? Boleh, madam. Okay. So kita tengok apa soalan tu kata. Dia kata, it is known that probability of X and probability of Y. So dia bagi dekat kita probability of X dengan probability of Y. Given that, we know that when X and Y are mutually exclusive, meaning that probability of X
intense that y is equals to zero. Okay, dia mutually exclusive. Bukannya semua soalan X intersect Y ni kena kosong, tak. Soalan yang kata dia mutually exclusive, barulah intersection dia must be equals to zero. Dan dalam probability ni saya kata ada dua formula yang saya suruh awak hafal, iaitu if we have probability of A union B must be equals to probability of A plus probability of B minus probability of A intersect B. So, ini formula yang saya minta awak hafal yang pertama. Dan formula yang kedua adalah formula conditional. A given B must be equals to probability of A intersect B over PB ke PA? PB. So dua formula ini sahaja yang saya minta awak hafal. Okay, so soalan ini background knowledge untuk topik 8 lah, yang warna merah ni awak tahu. So dia kata X and Y are mutually exclusive. So bila dia mutually exclusive, kita tengok kepada kita punya formula yang pertama tu, A intersect B must be equal to 0. So maksudnya A union B is equal to PA plus PB sahajalah. Ini datang dia probability of X union Y is equal to probability of X plus probability of Y only. Tak ada minus intersection ni. Kenapa tak ada minus? Sebab intersection dia equals to 0. Okay, so soalan pertama dia dah minta X union Y. So X union Y adalah probability of X plus probability of Y sahaja. 2/5 tambah 3/7. Then you will get the answer. Berapa jawapan dia? 2/5 tambah 3/7. Okay, calculator. Thank you. Tinggi ke tanya jawab ni? Tak nampak. 29/35. So, ini adalah siapa yang belum balik tu, mereka bawa balik, balik calculator pergi college. Walaupun hari tu cuti tak buat pun sebenarnya latihan, tapi bawa balik dah calculator itu kan, nak sedapkan hati. Okay, macam tu. Tak apa. Yang penting ini adalah orang kata apa, tools yang paling penting dalam masa 2 minggu ni. Masa ni lah calculator awak nak rosak, masa ni lah calculator awak nak hilang, masa ni lah calculator awak nak habis bateri. So, kalau ada apa-apa masalah berkenaan calculator, sebelum hari exam ni tolong beritahu kat saya, nak tukar bateri ke, nak minta belikan calculator baru ke, tolong beritahu. Jangan hari nak exam tu baru kata, cikgu tolong belikan calculator. Tak nak lah. Kalau boleh settlekan bab calculator tu minggu ni juga. This is your very important tool untuk exam nanti. Even more important than your handphone. So, tolong jaga calculator elok-elok. Sebab masa ni lah dia akan hilang. Masa ni lah dia akan misplace, tertukar dengan kawan lah. So, kanan saya lagi sekali, tolong jaga calculator elok-elok. Kalau ada apa-apa masalah nak tukar bateri ke apa, paling pada tahun minggu ni juga. Baru saya boleh belikan bateri. Nak bateri bulat ke, nak bateri triple A ke. Screw semua ada. So, tolong bagi tahu kalau nak tukar bateri. Okay. Next one. Kata calculate probability of X intersect Y, X bar intersect Y bar. Ni maksudnya samalah, kalau dikata bar ni samalah maksudnya dengan prime. So kita tahu kita punya event X dengan Y tu dia macam ni. Dia tak ada intersection sebab dia mutually exclusive. Untuk soalan ini sahaja, sebab soalan ni dia bagi tahu siap-siap bahawa X dengan Y tu adalah mutually exclusive. So X bar adalah semua yang selain daripada X. Yang dinyerong tu eh. Okay, Y bar adalah semua yang selain daripada Y. So kita nak tengok kawasan manakah yang ada kedua-dua menyerong sana, the diagonal line tu.
kawasan yang selain daripada X dengan selain daripada Y. So kat mana kawasan tu? Kat sini kawasan dia. Selain daripada X dengan selain daripada Y. Kenapa saya lukis Venn diagram ni? Sebab saya nak tengok dekat mana kawasan X bar intersect dengan Y bar ni. So dia adalah 1 minus probability of X union Y. X union Y kan X tambah Y tadi. X tambah Y. So 1 tolak 29 per 35. You will get the answer 6 over 35. Macam tu. Okay. So very easy. Dua markah, dua markah je. Determine whether X and Y are independent event. So macam mana nak tahu dia independent event ke tidak? So syarat untuk independent event. Dia tulis kat sini. Kalau mutually exclusive, syarat dia X. Saya guna A dengan guna. A intersect B must be equal to 0. Kalau dia independent, syarat dia adalah A intersect B equals to probability of A times probability of B. That's it. Kalau dia cakap independent. Kalau dia tak cakap independent, awak jangan suka hati guna, oh dia suruh cari A intersect B, awak guna ni. A darab B. Jangan. Ini hanya kes kalau dia mention kata dia independent. So nak cari A intersect B, ini cara dia. Eh? Guna formula ini asal dia. Tapi kalau dia cakap independent, baru boleh guna PA.PB. Okey, kembali kepada soalan kita. Dia suruh determine. Dia tak cakap pun X dengan Y ni independent. Dia kata determine whether. Maksudnya jawapannya boleh jadi yes, boleh jadi no. Dia bukannya suruh show ataupun proof. Kalau show dengan proof, yes. Jawapan dia mesti shown ataupun proven. Tapi bila dia sebut determine, so dia boleh jadi yes ataupun no. Fitri ada lagi tak dengan saya? Ada madam. Ada madam. Okay. So determine whether X and Y are independent event. So kita kena cari dulu. Saya kata jangan terus guna. Jangan terus bagi statement ni. Tidak. Statement ni kita guna kalau dia kata event tu adalah independent. Tapi sekarang kita tak tahu kan. Dah tahu ke belum dia independent ke tidak? Tidak tahu. So kita kena buat satu-satu. Maksudnya kita kena tengok dulu left hand side. And then kita tengok right hand side. Okay. So kita tahu kita punya probability of X intersect Y equals to apa semua? X intersect Y is equals to? Zero. Zero. Very good. So kita dah tahu X intersect Y ni left hand side dia lah. Okay. Kita tahu tak probability of X berapa? Tahu dia dah bagi. Tahu tak probability of Y berapa? Tahu dia dah bagi. So darabkan je lah. 2 per 5 darab 3 per 7. So bila kita 6 per 35 confirm-confirm bukan kosong. So kita kata probability of X intersect Y is not equal to probability of X dot probability of Y. Maksudnya intersection of X intersection of X and Y is not equals to probability of X times probability of Y. So adakah dia independent? So X and Y are not independent event. Betul ke tidak? Why? Because of this lah. Dia nak tengok kenapa kita kata dia not independent event. Okay, ada soalan tak untuk soalan nombor 1? Tak ada. So, soalan nanti lebih kurang macam ni lah. Mungkin dia akan tukar-tukar nombor, tukar-tukar orang kata apa. Kes yang ditanya ke soalan tu. Tapi ini adalah yang awak perlu tahu untuk topik 8 ni. Dan ada 5 soalan MacBus.
untuk topik 8 yang kita buat hari tu kan sebelum cuti, kita boleh study kelima-lima soalan tu juga untuk mantapkan lagi awak punya kefahaman tentang topik 8. Okey, seterusnya, the cumulative distribution function is given by, so dia bagi dekat kita CDF untuk siapa, so kena tengok betul-betul apa yang dia bagi. Dia bagi CDF. CDF untuk apa? CDF untuk continuous random variable. Okay, sorry, discrete. Sorry. Bagi kat kita discrete random variable. Discrete random variable. So saya kata kalau soalan tu bagi discrete, apa yang terus kita buat walaupun dia tak suruh? Table. Saya kata terus buat table. So tengok macam mana kita nak buat table daripada soalan kita ni. Okay, bila kita nak buat table discrete, mesti ada X. Mesti ada probability dia. Tapi sebab kat sini kita tak tahu probability dia, kita tahu dia punya fx. Tengok x dulu. Mesti tahu x kat sini. So kita tengok x dia apa yang ada equals. So 0. 1. And then 1. And then 2. And then 3. And then 4. Kerana saya tahu sebab ada equal dekat kosong, ada equal dekat satu, ada equal dekat dua, ada equal dekat tiga dan ada equal dekat empat ni. So kita tahu X kita adalah kosong, satu, dua, tiga, empat. Tapi kita tak tahu berapakah value of K. Kita tahu bila dia CDF, mesti start with apa kalau cumulative? Start with apa? Saya boleh je terus cakap kan? Tapi saya nak awak punya sensor otak tu berhubung sikit pagi ni. Kalau CDF, probability dia mesti start dengan 0 dan berakhir dengan dan satu. Berakhir dengan 1. So ni mesti kosong dan ini mesti 1. So 5K and with 1. So 5k over 10 must be equal to 1. So k is equals to 2. Shown ke tidak? Shown lah. Shown. Macam ni kita show kata k equals to 2. Kita kata 5k over 10 ni must be equals to 1. Mesti kena equals to 1. Okay. So daripada situ kita dapatlah 1. Alright. So kita boleh terus masukkan K dekat dalam kita punya probability ni. Kat sini 2 per 8. 3 darab 2. 6 per 8. 2 tambah 5. 7 per 8. Dan 5 darab 2. 10. 10 per 10. Which is 1. Okay. Of course lah. Mesti berakhir dengan 1. Sekarang kita tak ada probability dia. So kita take, boleh cari probability dia. Kat sini kosong. Kat sini of course lah 2 per 8 juga. So 6 per 8 tolak 2 per 8. Kita dapat 4 per 8. 7 per 8 tolak 6 per 8 dapat 1 per 8. Dan 1 tolak 7 per 8 kita dapat 1 per 8. So tanpa apa yang saya buat daripada PDF, nak pergi kepada CDF, kita tambah. Tapi kalau daripada CDF nak pergi kepada PDF, kita hanya perlu tolak dan tolak sahaja. Saya tak berniat nak ajar semula ni. Kalau ada yang macam, bukan kena integrate ke? Bukan kena differentiate ke? Okay, itu untuk continuous semua. Ini adalah discrete. So discrete berdasarkan table kita ini sahaja. So nak check betul ke tak probability kita ni, kita tengok betul tak total probability ni 1. 2 tambah 4, 6. 6 tambah 1, 7. 7 tambah 1, 8. 8 per 8.
So sama dengan 1. So total probability must be equals to 1. So betul lah. Then probability untuk continuous, untuk cumulative mesti start dengan 0 dan berakhir dengan 1. Okay, kita dah jawab soalan yang pertama. Okay, bila saya kata once kita dah ada table, kita boleh jawab apa-apa soalan pun yang dia tanya lepas tu. That's why it's very important for us to construct our table for discrete first before we do the other question. Sebab semua soalan ni boleh terjawab daripada table kita. Dan make sure table yang awak buat tu betul lah. Macam ni kita nak tahu table tu betul, total probability dia mesti 1. Mesti 1 PDF dia. Okay, soalan yang seterusnya tanya median. What is the median of the distribution? We know that median is the 50% of the data. So 2/8, awak pun tekan calculator. 2/8. 0.25 ni kosong. 0.25. 6/8. 0.75. So kalau kita nak kata dekat sini daripada depan sampai ke satu ni adalah kita punya median, salah lah. Sebab ini tak sampai lagi 0.5 of the data. So tengok kat sini eh. 2/8 tambah 4/8 kan dapat 6/8. So maksudnya 0, 1 dengan 2 ni dia adalah 0.75 ataupun 75% daripada keseluruhan data kita. 2/8. Ini pula adalah 25% daripada data kita. Okay. So median mestilah tengah-tengah, maksudnya 0.5. So dekat mana 0.5 tu? Of course lah dekat 2. Kenapa tak boleh dekat 1? Sebab 1 ni masih lagi 0.25. 25% daripada data kita. Kita nak median, median mestilah 50% of the data. So dia dekat sini. Okay, 2. So median jawapan dia 2. 4, 1 markah sahaja. 4. Boleh nampak terus daripada table. Use fx. Okay. So sebab kita tahu untuk cari probability ni, probability ni ada dua cara, sama ada guna PDF ataupun CDF. Tapi soalan dah siap-siap cakap use F besar. Maksudnya dia suruh guna CDF to calculate P2 sampai 4. So because this is discrete, discrete ada equal dengan tak ada equal tu dia memberi effect lah kepada kita punya jawapan. So bila dia nak P, probability of X between 2 and 4, tapi 2 ni included. So sebenarnya dia nak probability of 2 dengan 3. So macam mana nak dapatkan probability of 2 dengan 3? Dia mesti buat F4. F3 lah. F3 tolak F1. Kenapa tolak F1? Sebab kita tak boleh tolak F2. Nanti dia akan tolak sekali dengan 2 tersebut. So 7/8 tolak 2/8. Jawapan dia 5/8. 7/8 ni, ini tolak dengan 2/8. Tolak 2/8. Kita tak boleh tolak F2. Sebab kalau kita tolak F2, nanti dia akan tolak dengan probability dekat 2 sekali. Tak nak. Kita nak include 2 ni. So, tolak F1. Kenapa F3 cikgu bukan F4? Sebab 3 ni, 4 ni dia tak include. So, dia 4 ni tak ada kena-mengena pun masa kita nak cari probability tu. So, jawapan dia 5/8. So it's a bit tricky to use your capital FX. Tapi awak boleh guna kaedah kaedah lain sebenarnya, iaitu menggunakan PDF kita lah. So kita tahu X between 2 and 4 maksudnya adalah X equals to 2 dengan X equals to 3. 2 dengan 3 lah yang saya bulatkan ni. So tengok probability dekat 2, 4/8.
probability dekat 3, 1 per 8. So 4 per 8 tambah 1 per 8 kan dapat juga 5 per 8 tu. Okay, so kalau awak buat guna CDF tak sama dengan awak buat guna PDF. So mungkin ada yang salah, selalunya guna CDF ni salah sebab dia susah sedikit untuk lihat F berapa tolak F berapa. So kita dah tahu jawapan dia 58. So make sure kalau awak guna CDF pun jawapan dia 58 juga. So find the probability distribution function of X, hence sketch its graph. So saya dah buat table ni. Dan graf dia adalah graf yang cacat-cacat. X, probability of X equals to X. So letaklah semua probability yang kita ada. Start dengan 1 per 8. Okay, sekejap saya kena buat lah. Okay, sebelum tu, sebelum saya buat ni, kita tengok dulu mode. So siapa mode? Mode adalah yang the highest frequency, the highest probability. So the highest probability dalam soalan ni adalah 4 per 8. So mode dia adalah 2. Mode dia adalah 2. So median dia pun 2, mode dia pun 2. So saya tunjuk dekat awak macam mana nak lukis graf. So this is our table just now. So saya lukis graf dia macam ni lah. So graf mesti ada X dan mesti ada probability of X equals to X. So dia mesti ada 1 per 8 dekat sini. Next kita ada 2 per 8. 2, 3, 4. Ni 4 per 8 macam tu. So X kita ada 0, ada 1, ada 2, ada 3, ada 4. And then awak plot sahajalah 0 dekat 0, 1 dekat 2 per 8. So, macam ni graf dia, almost straight line eh. So dekat 2, 4 per 8. Dekat 3, 1 per 8. Dekat 4, 1 per 8. So ini adalah graf dia. Make sure probability ni awak buat dia ikut siapa yang paling kecil kat bawah lah. Siapa yang paling besar dekat atas. Nampak 1 per 8, 2 per 8, 3 per 8, 4 per 8. So ini adalah graf dia. Untuk soalan nombor 2D. Okay, mode tadi pun 2 juga. So tengok sama tak dengan jawapan belakang. Section A 29 per 35. Kolom 1 tadi 6 per 35 betul. Not independent betul. Okay, soalan nombor 2. A dia kata DIY. Ha, sebab soalan show. Saya dah tunjuk tadi. Median 2. Mode pun 2. Graf DIY. So DIY tu saya dah tunjuk graf dia macam mana. Function sepatutnya awak dapat macam yang dia bagi dekat jawapan belakang tu. Dan probability of X between 2 and 4 included 2 adalah 5 per 8 betul eh. So itu soalan nombor 1 dengan 2. So itu sahaja untuk H5P3. Hari ini saya sambung dalam next video untuk soalan nombor 3, which is soalan topik 10. Dan soalan section ini untuk revision set yang ketiga ni kat dalam next video. So boleh check out the next video untuk tengok sambungan kepada revision set ini. Thank you H5P3. Selamat Hari Raya. And have a good day. Please do your revision because your exam is really around the corner dah. Memang bukan bulan depan ke, lagi 2 minggu ke tak. Exam awak minggu depan. So please do your best. Do this revision. Saya kata tolong konsisten kepada 3 revision set ni, buat banyak kali pun tak apa, dan juga make best question, tolong participate dan hantarlah sebab satu hari satu soalan je, tak banyak pun. Tolong hantar dekat dalam Telegram tu, tak susah pun, saya tak suruh awak submit dekat GC, hantar dekat dalam discussion Telegram tu sahaja. So please and please do your revision wisely. Use your time wisely, and that's all from me. Thank you everyone. Have a nice day and check out the next video for the continuation of this revision for PSPM. Bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam.